Selamat sejahtera semua. Hari ini kita akan belajar berkaitan unsur kumpulan 17, bab 3, jadual berkala unsur sains tambahan tingkatan 4. Unsur kumpulan 17 disebut halogen. Halogen juga wujud sebagai molekul dwi atom. Keadaan fizik unsur kumpulan 17 berubah dari gas kepada cecair dan juga kemudian kepada pepejal, dan warnanya menjadi semakin gelap apabila menuruni kumpulan 17. Contohnya, fluorin wujud sebagai gas dengan warna kuning muda dan klorin wujud sebagai gas dengan warna kuning kehijauan. Seterusnya, bromin wujud dalam bentuk cecair dengan warna perang kemerahan, dan akhir sekali, iodin pula wujud sebagai pepejal dengan warna hitam keungguan. Bilangan petala berisi elektron dalam atom bagi unsur kumpulan 17 semakin bertambah apabila menuruni kumpulan daripada fluorin ke ester. Ini menyebabkan saiz atom unsur kumpulan 17 semakin bertambah apabila menuruni kumpulan. Seterusnya, saiz atom unsur kumpulan 17 semakin bertambah apabila menuruni kumpulan 17. Ini menyebabkan daya tarikan van der Waals antara molekul menjadi semakin kuat apabila menuruni kumpulan. Maka, lebih banyak tenaga haba diperlukan. Tetapi, daya tarikan yang semakin kuat. Jadi, takat lebur dan takat ide unsur kumpulan 17 bertambah apabila menuruni kumpulan 17. Ketumpatan diwakili sebagai jisim per unit terpadu bahan, di mana jisim berkadar terus dengan ketumpatan. Apabila menuruni unsur kumpulan 17, jisim atom relatif unsur semakin bertambah. Jadi, ketumpatan unsur semakin bertambah apabila menuruni kumpulan 17. Semua unsur kumpulan 17 mempunyai 7 elektron valence di petala valensnya. Contohnya, susunan elektron untuk atom klorin ialah 2, 8, 7. Atom klorin semasa tindak balas berlaku cenderung menerima 1 elektron untuk membentuk 1 ion bercas negatif, dan susunan elektron atom klorin akan menjadi 2, 8, 8 selepas tindak balas. Jadi, semua unsur halogen cenderung untuk menerima 1 elektron valence untuk membentuk 1 ion bercas negatif bagi mencapai susunan elektron oktet yang stabil. Ini menyebabkan semua unsur kumpulan 17 mempunyai sifat kimia yang serupa. Mari kita lihat beberapa contoh tindak balas kimia unsur kumpulan 17. Yang pertama, tindak balas kimia unsur kumpulan 17 dengan air. Dalam tindak balas ini, halogen bertindak balas dengan air untuk membentuk dua jenis asid, iaitu larutan asid dan larutan asid hypohalat 1. Larutan asid hypohalat menunjukkan sifat meluntur, dan di bawah menunjukkan persamaan kimia untuk tindak balas unsur kumpulan 17 dengan air. Seterusnya, tindak balas unsur kumpulan 17 dengan ferum. Halogen bertindak balas dengan ferum yang panas untuk membentuk pepejal, iaitu pepejal
Theorem 3, Khalida. Di bawah, menunjukkan persamaan kimia untuk tindak balas unsur kumpulan 17 dengan ferum. Akhir sekali adalah tindak balas unsur kumpulan 17 dengan natrium hidroksida. Dalam tindak balas ini, halogen bertindak balas dengan larutan natrium hidroksida untuk membentuk natrium halida, natrium halat 1 dan air. Halogen didapati dinyawarnakan semasa tindak balas ini berlaku. Di bawah menunjukkan persamaan kimia yang terlibat di antara unsur kumpulan 17 dengan natrium hidroksida. Walaupun semua unsur kumpulan 17 mempunyai sifat kimia yang sama, akan tetapi kereaktifan unsur kumpulan 17 berkurang apabila menuruni kumpulan. Hal ini kerana apabila menuruni kumpulan, saiz atom semakin bertambah. Elektron valence yang terdapat pada petala paling luar menjadi semakin jauh daripada nukleus. Oleh itu, daya tarikan antara nukleus dengan elektron valence menjadi semakin lemah. Maka atom sukar untuk menerima elektron valence untuk mencapai susunan elektron oktet yang menyebabkan kereaktifan unsur semakin berkurang apabila menuruni kumpulan 17. Sekarang, mari kita lihat kegunaan unsur kumpulan 17 pula. Pertama, fluorin biasanya digunakan sebagai bahan pencegah peruputan gigi. Seterusnya, klorin digunakan dalam proses rawatan air bagi membunuh bakteria. Kemudian, bromin pula digunakan sebagai racun serangga dan lampu halogen. Dan akhir sekali, iodin biasanya digunakan sebagai cecair antiseptik dan dalam lampu halogen. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi dari Cikgu Mila. Bye!